Assalamualaikum. Okey, hari ni kita ada tetamu datang. Tu, yang handsome tu, adik ipar saya tu. Polis tu, jahat tu. Okey. Ni kereta dia, kita nak cat dia punya skirting. Ni skirting dia, ni front lips, ni skirting side skirt, ni spoiler. Lepas tu kita nak Kita nak cat bonet belakang dan bonet depan. Okey. So, kita tak nak celoteh panjang lebar. Nanti saya buatkan time lapse untuk proses-prosesnya ya. So, nanti kita sambung lagi.
Belum. Memang rakam lah kau nak berborak. Ni semalam yang kita buat tu. Nanti kita nak, ni hasil-hasil yang kita simen semalam lah. Kita nak tutup lubang-lubang kecil yang ada dekat fiber ni. Nanti kita touch sampai dia punya apa? Sampai dia punya lubang-lubang tu semua, pori-pori dia semua tertutup. Jadi bila kita cat nanti, surface dia akan jadi cantik lah.
Okey, inilah keadaan semasa kereta adik ipar saya sedang mengering. Ni dah siap proses clear coat. Tak tahulah boleh nampak ke tak dekat kamera ni. Tapi bolehlah pakai cat tin kan. Memang gitulah pergi dia. Ni side skirt dia semalam. Side skirt. Ni bonet baru lepas clear juga, tengah tunggu kering. Kita pakai samurai 2K sahaja. Tak pakai kompresor pun. Front lips. Front lips memang cantik. Belah sini. Baru betul. Front lips. Side skirt. Ni bonet lah. Okey, lepas ni tunggu kering je. Lepas tu dah boleh jalan dah kereta ni. Okey. Ni bonet belakang. Grill pula. Spoiler. GT wing dia. So, gambar tak berjelas. Tapi tak apa. Kita akan usahakan ambil gambar time siang nanti. Okey. Nanti kita sambung lagi. Itulah dia. Alhamdulillah, another projek berjaya daripada Penzauto Garage. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum.